Perhatian, perhatian, perhatian. Ini adalah pengumuman daripada Polis Diraja Malaysia. Adalah dimaklumkan peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penjangkit berjangkit langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 2020 telah pun dikuatkuasakan pada hari ini, mulai 18 hari bulan Mac 2020 sehingga ke 31 hari bulan Mac 2020. Anda adalah dengan ini dikehendaki berada di dalam rumah atau kediaman masing-masing. Diulang, anda adalah dengan ini dikehendaki berada di dalam rumah ataupun kediaman masing-masing. Sekiranya anda ingkar, maka tindakan boleh diambil di bawah peraturan 7 yang membawa hukuman denda tidak lebih daripada RM1,000 ataupun penjara tidak lebih daripada 6 bulan. Sebahagian besar pengguna jalan raya di tengah-tengah Pusat Bandar Raya Kuala Lumpur memberikan alasan untuk memasuki daerah Dang Wangi bagi tujuan membeli barang dan makanan. Tindakan itu dilihat seolah-olah mereka lalai dalam mematuhi arahan perintah kawalan pergerakan yang dikeluarkan oleh kerajaan bagi membendung penularan dan penyebaran wabak COVID-19. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Asisten Komisioner Muhammad Fahmi Bisu Baladat Abdullah berkata, berdasarkan pemantauan pada hari pertama perintah kawalan pergerakan itu, kebijakan individu mengambil mudah arahan yang ditetapkan oleh kerajaan. Beliau berkata untuk peringkat awal, Polis Daerah Dang Wangi memberikan teguran dan nasihat kepada pengguna jalan raya dan orang ramai supaya mematuhi segala arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan untuk terus berada di rumah. Apa yang kita nampak, boleh dikatakan kebanyakan daripada orang-orang yang kita tahan dan teksa di depan, nampaknya mereka sedar akan peraturan yang telah pun dibuat. Namun demikian, mereka seolah-olah tidak memberi ataupun tidak memberi tumpuan ataupun tidak mengambil berat. Mereka masih lagi dalam keadaan lalai dan mereka take for granted. Sekiranya kita lihat alasan-alasan telah diberikan, masih ada lagi yang keluar bersama keluarga alasan nak pergi makan. Ada yang dapat kajang, nak pergi ke tepung dan sebagainya. Jadi saya ingin mengambil peluang ini untuk mengingatkan balik kepada semua agar patutilah arahan yang telah dikeluarkan oleh pasukan dalam peraturan-peraturan yang tersebut tadi. Arahan telah dikeluarkan, PM pun dah umumkan. So, saya harap cik kena takur kepada arahan tersebut lah. Kalau cik tak membantu kami, tak membantu PM, tak membantu KKM, masalah kita tak boleh selesai dan mungkin akan berpanjangan. So, pihak polis berharap cik kena akur kepada arahan. So, kami nasihatkan cik untuk balik ke rumah.